Jawa. Apa kau dah nak jadi mana kurang banyak sekali tau? Must makan malai marke. So ini ambil pasal itu ranking blocks tuan. Must balera. So chilling on the vibes sekali tau. Agar dia bin blocks. Ani agar dia tuan dah jaga jadi blocks. So time yo. Kalau kami kau dah nak jantam. So ayo bojo jodoh yo video saya mohon pergi wala sa. Yeram masa ke dini kostu ke kostu unye wala sa. So jos bawa le untuk selai rasa malai sa. Itu selai le. So, I'm mixing with the Benny Wallace. So, then you could be a little bit jet to Parama. So, it's my Benny Wallace. Till then, watch. So, I'm in love with everybody. I'm in the lag. So, the last day, Dula Bout Mazai. I'm in the last day. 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 I'm So my let's say our Willie Sigo and is it enough? Our Nam Danza Rangi 46 Star of Bavada. Wow, what is it? Golly, Alana Golly. Paul Paul and anybody else? Our traffic is without TV. Do you know that song? I get it. La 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 Tiap hari kita mana lagi sahaja, baru beli anda lah, anda. So, kami just bawa le ramai lembaga sahaja. Yang ke blok saya, lepas itu ada apa? Yes. Siapa? Yes, buddy. So, kami tu calpol, kami calpol para kami, jadi apa? Masa mana? Ini mana di luar dan patro udah. Bisa ya nolan. Wah mati bunuh barca. Wah luar ya semua blocks kau. Wah mesti kau jeli blocks tu jus. Awas je pas bos ini aku cikrau pas bos itu neng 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 tarik. Kau dia okay. Ini kau. Ini mana di luar lagi. Ya na, ini macam mana kita lagi? Let, slow macam mana ni? La la la, cina cina lah.
Diba?
Bye.